Di sebuah taman, kelihatan kambing dan kucing sedang bermain dengan gembiranya. Bolehkah saya bermain bersama awak? Sama bermain dengan ada tak secantik tadi. Tengoklah bunga yang ada. Yalah, gajah dan tak seharum kita. Tapi saya juga seekor binatang seperti awak semua. Beruang masuk. Anak masuk. Awak pun sesal sikit. Kita ni binatang yang comel dan awak gajah yang kotor. Mana sama? Sedang mereka asyik bermain, datanglah sekumpulan lebah. Bersama kami. Kami tak mengganggu keni. Sedih hati si gajah, tiada siapa yang ingin bermain-main dengannya. Dia pun menjauhkan diri dan termenung sendiri. Walau bagaimanapun, si kambing dan si kucing tidak tahu niat sebenar si lebah itu. Mereka sangkakan si lebah itu adalah kawan yang paling baik dan berhati. Sayalah sang harimau. Saya lapar. Ha? Harimau? Kamu ingat kamu semua boleh lari? Ha ha ha. Takut dengan kamu semua. Maaf, ya.
saya dulu. Jangan nak buang masa saya lah. Saya memakan awak saya bila berpuasa, tahu tak? Tengoklah badan awak yang besar dan daging yang keras tak selera saya. Alah, memilih konon. Gajah pun mendapat satu akal. Dia berlari secepat mungkin dari situ. Tetapi adakah dia menyelamatkan dirinya seperti lebah? Penjaga zoo masuk. Oh, di sini rupanya kamu sahaja. Buat saya mencari. Kami bersumpah tidak akan merasa sombong dan tidak akan berkawan dengan awak. Kawan-kawan harimau sudah pergi. Keluar. Dengan dia.